welcome back. So, hari ni aku akan makan cookies lagi sekali, iaitu cookies daripada Chokotak. Depan aku ni ada 4 variety. Yang ini adalah almond, milky suji, classic dan juga dark oat. So, jom kita makan. Thank you.
Makan aiskrim vanila memang terbaik gila. So kalau aku
WhatsApp di pin komen di bawah. Dan lepas korang beli, korang boleh komen ke bawah macam mana rasa dia. Korang juga boleh follow dia punya Instagram iaitu Chokotak, dan FB dia pun nama yang sama iaitu Chokotak Official. Sebenarnya guys, aku rasa kian nak makan aiskrim. So kita akan makan aiskrim lagi. Bye. Kita jumpa lagi di next video.